Assalamualaikum. Kak Yu nak buat perbandingan antara tisu dengan kitchen towel. Ha, ni minyak Kak Yu masak tadi. Okey, kita try dulu. Ha, lap guna tisu dulu. Okey, banyak rasa minyak jugalah. Okey, lepas tu. Ah, mana macam mana pegang kamera ni? Ah, ni. Nampak sekali Zaz. Nampak tak? Nampak tak beza? Ni pun Kak Yu baru sekali